Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amma ba'ad. Yang saya kasihi ayahanda Tuan Nazir, Imam Jawatankuasa Masjid Sirajuddin Anwar, tuan-tuan dan puan-puan, ibu ayah, adik-adik yang dirahmati Allah sekalian. Bahu saya sembang dengan orang tadi Tuan Haji, sempat kenal nama Arif je, yang lain tak tanya nama lagi. Kita doakan adik-adik dan anak-anak kita ni insya-Allah jadi muslih, orang yang akan memberikan kedamaian kepada dunia nanti insya-Allah. Tuan-tuan, walaupun kita tazkirah Ramadan, namun saya pun difahamkan oleh Tuan Haji Ayub untuk tajuk kitab Bulughul Maram. Jadi saya pun bawa kitablah tuan-tuan yang kita gunakan. Cuma malam ni tidak mengikut urutan hadis. Sebaliknya kita loncat ke depan sikit supaya sesuai dengan bi'ah Ramadan kita, iaitu perbincangan tentang perbincangan tentang solat witir, ya. Solat witir ataupun solat ganjil. Dalam kitab Bulughul Maram ini, ibu ayah dirahmati Allah, ada beberapa hadis yang menceritakan tentang solatul witir. Oleh kerana masa yang ada dalam setengah jam, saya tidak mahu terikat dengan buku yang ada kerana dia akan menghambat perbincangan kita, ya. Mungkin kita akan baca satu dua hadis sahaja, kemudian kita kupas secara teori sedikit dan secara praktikal insya-Allah. Tuan-tuan sekalian, hadis yang awal, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha amaddakum bi salatin hiya khairul lakum min humrin na'am. Qulna wa ma hiya ya Rasulullah? Qal al-witr, ma baina salatil isya ila tulu'il fajar. Sesungguhnya Allah azza wajalla telah memberikan tambahan kepada kamu satu solat yang lebih baik daripada kamu mendapat unta merah. Unta merah tu ibarat benda yang berharga pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka tanya sahabat, apa solat itu wahai Rasulullah? Kata Rasulullah, witir yang dilakukan antara salatul isyak sehingga terbit fajar, ya. Hadis yang kedua daripada Ali radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awtiru ya ahlal Quran, fa innallaha witrun yuhibbul witr. Kerjakan solat witir wahai ahli Quran. Sesungguhnya Allah itu witir, suka kepada witir. Maknanya ahli Quran di sini seluruh orang yang beriman, yang percaya kepada Al-Quran, khasnya orang yang menghafal Al-Quran, ya. Kena salatul witir adik-adik, ya, kena salatul witir. Kerana Allah itu witir. Witir ini artinya Allah itu ganjil, satu, tunggal. Dan Allah suka kepada benda yang ganjil. Sebab itu ulama menyenaraikan ada banyak ibadah yang dilakukan secara ganjil. Salat ada 5 waktu sehari semalam, tawaf 7 kali, sa'i pun 7 kali. Kemudian kalau mandi jenazah pun elok ganjil, sama ada 3 basuhan atau 5 basuhan ataupun 7 basuhan. Ada banyaklah benda yang ganjil, tuan-tuan sekalian. Allah suka kepada benda yang ganjil. Bahkan kalau kita ambil wuduk pun sunnahnya 3 kali ganjil. Walaupun boleh 2 kali pun, tetapi sunnah al-akmal, sunnah yang sempurna 3 kali basuhan, ya. Mungkin pada kepala 1 kali mengikut sebahagian ulama ganjil. Baik. Jadi solat yang kita nak bincang salatul witir, tuan-tuan. Ulama bahas dalam banyak-banyak solat sunat ini, dengan kita ketepikan dahulu solat sunat yang disyariatkan berjemaah. Solat raya fitrah dengan solat raya korban kita ketepikan, kerana solat itu yang tertinggi kedudukan. Itu paling tinggi kedudukannya. Solat gerhana matahari dan bulan pun kita ketepikan dahulu. Solat minta hujan pun kita ketepikan dahulu.
Ini tiga jenis solat yang disyariatkan berjemaah yang mempunyai kedudukan yang tidak dapat ditandingi. Maknanya solat hari raya lebih tinggi kedudukan daripada solat tarawih. Ha, jadi tak boleh tinggallah solat raya kalau kita terperangkap dalam perjalanan naik flight pada pukul 9 pagi nak balik kampung. Solat raya lah walaupun seorang diri di airport sekalipun, ya, tak boleh tinggal. Ataupun bila sampai di kampung, cari mana-mana surau di airport, solat raya seorang diri pun jadilah. Dan kita pun mohon ampun kepada Allah di sebalik kelemahan yang ada. Tuan-tuan dan puan-puan, ibu ayah dirahmati Allah, tolak tiga jenis solat tadi, apakah solat sunat yang terbaik? Terdapat beberapa pandangan ulama. Satu, pandangan jumhurul ulama, pandangan kebanyakan ulama, solat sunat yang terbaik ialah solat sunat rawatib, qabliyah dan ba'diyah yang ada 12 rakaat. Nanti ada dikira ya, 4 sebelum zuhur, 2 selepas zuhur, 2 selepas maghrib, 2 selepas isyak dan 2 sebelum subuh. Ya, tak boleh tinggal ni. Terutama 2 rakaat sebelum subuh jangan tinggal. Jadi sebahagian ulama, jumhur ulama menyatakan solat rawatib adalah solat yang paling tinggi kedudukan. Lebih tinggi daripada solat tahajud. Lebih tinggi daripada solat tarawih. Ini pandangan kebanyakan ulama. Sebahagian ulama yang lain pula menyatakan seperti Al-Imam Nawawi rahmatullahi alaih, solat yang paling tinggi kedudukan ialah solat tahajud. Lebih tinggi daripada solat rawatib. Tapi solat ba'diyah isyak rawatib lebih tinggi daripada tarawih. Kalau kita tinggal solat rawatib, kita buat solat tarawih, maknanya kita tinggal benda yang sangat besar, tuan-tuan. Jadi tak boleh tinggal solat ba'diyah isyak. Jadi sebahagian ulama seperti Nawawi menyatakan solat tahajud lebih tinggi. Tetapi ada sebahagian kecil ulama, antaranya Jalaluddin As-Suyuti rahmatullahi alaih, dalam kitab Al-Ashbah wa Nazair fi Furu'in wa Qawa'id Syafi'iyah, menyatakan salat yang paling tinggi kedudukan ialah salatul witir. Kalau ikut Nawawi, tahajud, witir, sunat subuh. Tahajud, witir, sunat subuh. Tapi bagi Jalaluddin As-Suyuti, salatul witir afdal minat tahajud, lebih afdal daripada tahajud. Buktinya pernah Nabi SAW baginda salat di rumah Aisyah radhiyallahu anha ummul mukminin, baginda tidak mengejutkan Aisyah untuk salat tahajud. Hujung-hujung dekat dengan subuh baru Nabi kejut Aisyah untuk salatul witir. Maka Nabi tak kejut untuk salat tahajud, tapi Nabi kejut untuk salatul witir, menunjukkan salat witir mempunyai kedudukan yang tinggi, ya, tinggi. Nabi pun sebut autiru, kerjakan witir. Sehingga kan ada ulama seperti ulama Hanafi menyatakan hukum mengerjakan salatul witir ialah wajib. Wajib dengan fardu berbeza dalam mazhab Hanafi. Zuhur, asar, maghrib, isyak, subuh fardu. Manakala salatul witir wajib. Salat witir wajib, sesiapa meninggalkannya berdosa. Itu Hanafi. Tapi mengikut mazhab yang lain, salatul witir sunnah muakkadah, sunat yang amat dituntut. Maknanya bukan calang-calang, sunat yang amat dituntut, lebih tinggi kedudukan daripada salatul tarawih. Itu pasti. Salatul witir lebih tinggi kedudukan daripada salat tarawih. Jadi kalau orang salat tarawih, dia tak salat witir. Hasyadillah, rugi besar tuan-tuan sekalian, ya. Sepatutnya kena salat witir. Al-Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaih menyatakan orang yang tidak mengerjakan salatul witir tidak layak menjadi saksi. Saksi nikah pun tak boleh, tuan-tuan. So saya kena salat witir lah, saya nak jadi wali. Wali lebih tinggi daripada saksi. Nak jadi wali pada anak nanti, kena jaga salatul witir, tinggi kedudukan. Sehingga ada ulama' dia marah dengan orang tinggal salat witir, kerana salat witir ini ringkas. Dia kata orang yang tidak mempunyai perangai yang elok. Maknanya paling kurang, walaupun bukan tiap-tiap hari, kita buatlah salat witir.
Kalau pun cantik, setiap hari kerjakan salatul witir. Berapa bilangan minimum salatul witir? Jumhur menyatakan satu rakaat. Hanafi menyatakan tiga rakaat. Pernah orang mengadu kepada Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, dia kata Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu anhuma salat witir satu rakaat je. Maknanya dia nak mengadu apa yang Muawiyah buat tu silap. Kata Ibn Abbas, respon beliau, innahu lafaqih. Sesungguhnya Muawiyah itu sangat-sangat mendalam ilmu dia. Jadi satu rakaat sahih, betul. Bahkan ada hadis Nabi pun menyatakan kalau kita salat tahajud dekat-dekat subuh, kita bimbang tak sempat, kerjakan salatul witir satu rakaat. Maknanya alal aqal satu rakaat. Persoalan kedua, bilakah bermulanya salatul witir? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, antara solat Isyak sehingga terbit fajar. Nabi sebut antara solat Isyak, bukan setelah masuk waktu Isyak. Beza ya. Bukan setelah masuk waktu Isyak, tetapi setelah salatul Isyak. Artinya kalau solat Isyak pukul 10, 15 minit baru habis, baru boleh salatul witir. Kalau solat witir pukul 12, kalau solat Isyak pukul 12, na'udzubillah, tak elok solat Isyak lambat. Kalau solat Isyak pukul 12, lepas itu barulah boleh salatul witir. Dan kalau ibu ayah, adik-adik dalam perjalanan balik kampung, tapi ni semua orang dekat-dekat kan, kalau balik kampung nenek ke, kampung atuk ke, dan kita pun berhenti di mana-mana RNR untuk salatul maghrib wal isyak jamak, kita dah habis jamak maghrib dan isyak pada pukul 8 malam. Boleh tak 8 malam tu kita mulakan salatul witir, salat tarawih dan witir? Jawapnya boleh. Kalau dalam bulan Ramadan, pukul 8 dah habis salatul isyak, kita mulakan dengan salatul tarawih. Walaupun di dalam kereta sekalipun, ataupun di dalam bas, ataupun dalam masa yang lain, habis pukul 8, boleh terus kita mengerjakan salatul witir. Kerana salat witir selepas menunaikan salat isyak, bukan selepas masuk waktu isyak. Tak semestinya. Kalau salat isyak pukul 8, maka pukul 8 bolehlah kita menunaikan salatul witir. Kemudian ulama bahas, bilakah waktu berakhirnya salatul witir? Baik, begini. Bagi orang yang berjaga malam, contoh pukul 5 dia bangun, sekarang ni kita semua jaga malam lah untuk bersahur insyaAllah. Kalau kita bangun pukul 5 apa, maka waktu terakhir untuk salatul witir ialah sebelum subuh. Subuh 5.40, dalam 5.40 tu waktu terakhir lah untuk salatul witir. Baik. Tetapi kalau kita terlajak tidur, na'udzubillah, semoga kita semua bangun untuk bersahur, tapi ni cerita lain lah, masa-masa lain. Kita terlajak subuh 5.40, 5.40 baru kita terbangun. Dan bila bangun, kita pun nak masuk bilik air lagi, kita nak buang air kecil lagi, kita nak mandi mungkin, kemudian datang ke masjid. Boleh tak kita salatul witir selepas masuknya waktu subuh? Jawabnya ya. Dibenarkan salat witir setelah subuh masuk, itu dipanggil waktu ittirari ataupun waktu kecemasan. Dibenarkan. Tetapi dibenarkan itu untuk orang yang, satu, orang yang tertidur, ataupun orang yang menghadapi masalah walaupun dia bangun awal. Dia bangun awal pukul 5, dia dah salat tahajud, caranya salat witir 5.30, tapi masuk pukul 5.30, perut meragam, masuk dalam toilet, habis-habis dah subuh, maka dia dibenarkan untuk salatul witir walaupun dah masuk salatul subuh, waktu subuh, dan tidak perlu niat qada pun. Nak niat qada pun boleh, tak niat qada pun boleh. Kalaulah dia tak sempat juga, bangun terus pergi ke surau, hanya sempat menunaikan solat sunat subuh je, tak sempat nak salatul witir, orang dah mula solat subuh, jadi boleh tak kita nak qada selepas itu? Walaupun ada perbahasan ulama dalam bab ini, tuan-tuan dan puan-puan, saya ingin canangkan satu langkah.
Kalau kita sempat qada, kalau sempat kita tunaikan solat witir selepas solat sunat subuh. Buat solat sunat subuh, bangun solat witir satu rakaat. Ahlan tuan cik. Baik, kalau tak sempat, makna terlepas subuh, kita qada pada waktu duha, contohnya pada pukul 9 pagi. Kalau kita niat nak solat witir satu rakaat, kita genapkan jadi dua rakaat. Kalau kita nak solat witir tiga rakaat, kita genapkan jadi empat rakaat. Kerana Nabi SAW pernah terlepas solat malam kerana terlampau penat, Nabi biasa solat malam 11 rakaat. Bila Nabi terlalu penat, Nabi akan qada pada waktu duha 12 rakaat. Jadi sepatutnya 8 tahajud, 3 witir. Tapi bila Nabi nak qada witir pada waktu duha, Nabi genapkan witir 3 rakaat menjadi 4 rakaat. Jadi itu kaedah untuk qada salatul witir. Ala kulli halnya, salat sunat ni boleh diqada, cerita dia. Terlepas salat sunat subuh, boleh qada selepas subuh ataupun qada pada waktu duha. Hatta kalau terlepas salat raya, kerana ialah mungkin ada masalah tuan-tuan sekalian, jadi dia mungkin dia dalam perjalanan dari luar negara nak balik ke kampung, dia dari luar negara di mana-mana ada urusan, dia balik, jadi dia makan dah masa perjalanan pagi raya, sampai-sampai rumah tu dah zuhur dah tuan-tuan sekalian, boleh tak dia nak qada solat raya? Kata ulama mazhab Syafi'i, boleh qada solat raya seorang diri. Habis solat zuhur, kerjakan solat raya, kaedahnya pun sama, takbir 7 kali yang awal, 5 kali yang rakaat yang kedua, ya. Solat tahajud pun boleh qada dengan salatul duha, solat pada waktu duha. Baik, solat sunat rawatib yang lain pun boleh kita qada, dengan syarat kita memang nak buat tapi kita tak ada kesempatan nak buat. Tuan-tuan dan puan-puan, solat witir pun boleh diqada dengan cara yang tadi. Sama ada kita buat sebelum salatul subuh, walaupun dah masuk waktu subuh, ataupun kita qada pada waktu duha dengan digenapkan. Ya, digenapkan. Kemudiannya, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, kita dah solat witir pada awal malam. Sekarang masjid kita buat 20 rakaat. 20 je kan? 20. Kemudian habis 20, kita solat witir 3 rakaat dengan imam. Jadi bila kita bangun karang, macam mana? Boleh tak kita solat tahajud? Jawabnya dibolehkan, tidak ada masalah. Kita bangun pada waktu malam karang, mungkin dalam 4-5 pagi, solat tahajud. Dan peringatannya kata ulama, jangan ulang balik salatul witir. Jangan lepas tahajud kita salat witir balik. Kerana kata Nabi SAW, la witran fil fi laylah. Tidak ada dua witir dalam satu malam. Satu malam, satu witir. Bukannya ada dua witir. Jadi bangun je salat tahajud. Sebab kaedahnya begini. Kalau kita dah witir awal malam, tak ada masalah lah kita tahajud pada pagi esok. Walaupun Nabi kata ij'alu akhira salatakum bilail witran, bilail witran. Jadikan solat witir ni penutup malam. Betul Nabi kata begitu. Tapi kalau dah witir awal malam, boleh kita tahajud pada pagi hari. Cuma kalau kita belum witir awal malam, kita bangun tahajud pada pagi hari itu, jadikan witir sebagai hujung. Jangan pula kita solat tahajud 2 rakaat, kemudian kita buat witir, kemudian kita solat tahajud balik. Itu tunggal langgang. Jadi bila kita dah bangun, solat tahajud dahulu, barulah solatul witir. Dan kalaulah berlaku, contohnya kita solat tahajud, kemudian dalam pukul 5 suku kita dah solatul witir, habis solat witir tu baru kita teringat, subhanallah, kita ada lagi solat kita nak buat, solat istikharah. Sebab kita ni, anak kita dapat tawaran kerja. Kalau dia terima tawaran kerja tu, dia kena duduk jauh sedikit. Selama ni kerja di area Shah Alam je sebagai contoh. Kalau terima tawaran kerja tu, kena pergi kerja area Bangi, jauh sedikit. Jadi anak kita pun minta lah, mak, ayah, tolonglah solat istikharah. Elok saya terima tawaran kerja baru tapi duduk jauh ke, ataupun kekal kerja lama je. Kita pun bangunlah pagi itu, bangun solat tahajud, habis solat tahajud solat witir,
Habis solat witir baru teringat, subhanallah, belum lagi solat istikharah. Sedangkan kita semangat nak solat istikharah, kita terlupa. Boleh tak kita nak solat istikharah selepas solatul witir? Jawabnya dibolehkan, apalagi kita bukan sengaja berbuat demikian. Nabi SAW berdasarkan hadis yang sahih, pernah beliau solatul witir, kemudian Nabi solat dua rakaat secara duduk, jalisan secara duduk. Maknanya kata ulama, tak apa nak solat sunat lepas witir, cuma kalau boleh witir hujung. Dah kita terlupa nak istikharah, kita kerjakan istikharah selepas solatul witir, dibolehkan. Tuan-tuan dan puan-puan, ibu ayah dirahmati Allah, dalam bulan Ramadan ada satu hadis Nabi yang perlu kita berikan perhatian. Man qama ma'al imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamul lailah. Siapa yang solat tarawih bersama dengan imam sampai habis, siapa yang solat qiyam Ramadan dengan imam sampai habis, dicatat baginya pahala qiyamul lail sepanjang malam. Kata ulama, yakni bermula solat isyak sampai habis solat witir. Kalau imam berhenti tarawih, sampai habis tarawih dengan imam. Kalau imam berhenti witir, sampai habis witir dengan imam. Itu syarat dia. Baik, sekarang ni kalau sakit perut tak apa, tengah solat 8 rakaat sakit perut, tak larat dan nak semayang, jadi dia pun berhenti. Dalam hatinya, ya Allah, ikut hati memang nak solat sampai habis, tapi malam ni je sakit perut. Malam sebelum ni memang penuh dah solat. Dapat tak pahala qiyamul lail sepanjang malam? InsyaAllah dapat, kerana benda tu di luar kemampuan dia. Ataupun lepas berbuka tadi, dia ada urusan, tuan-tuan, kena buat rumah, kena setelkan urusan, dia pun datang terlewat, dia terlepas solatul isyak, dia terlepas solat tarawih 2 rakaat, dapat tak dia pahala qiyamul lail sepanjang malam? Dapat. Tapi dia kena ikut kaedah dia lah, tuan-tuan, ya. Baik, caranya begini, kalaulah berlaku kes, kalau kita pergi surau yang 8 rakaat, contoh, surau yang buat 11 rakaat, kita ni kaki 23, kita tak minat 11, kita nak buat 23, tuan-tuan lah yang rajin ni, nak buat 23, tapi terpergi surau 11 rakaat. Jadi kita ni nak solat sampai 20 juga, tak nak solat 8 je, tapi hadis Nabi kata kena solat sampai habis dengan imam. Kalau habis dengan imam, imam dah witir 3 rakaat, nak solat tarawih macam mana? Sebab dah habis witir dah dengan tok imam. Jadi apa langkah yang boleh kita ambil? Begini, tuan-tuan, ya, kita solat tarawih dengan imam 8 rakaat, kita ni solat 20, imam solat 8, kita habiskan 8 rakaat dengan imam. Bila imam bangun solat witir 2 rakaat, kita bangun mengikut imam dengan niat salatu tarawih. Jadi dah 2 rakaat, jadi 10 rakaat dah kita buat. 10. Imam bangun solat witir 1 rakaat, kita bangun mengikut imam dengan niat salat tarawih. Imam bagi salam selepas 1 rakaat, kita bangun tambah lagi 1 rakaat. Bermakna kita sudah menunaikan solat tarawih berapa rakaat? 12. Ambil 12, kita bangun tambah lagi 8 rakaat. Alhamdulillah. Tapi jangan berpisah dengan tok imam. Imam solat witir, ya, imam solat witir, tapi kita niat solat sunat tarawih. Bolehkah berbeza niat dengan tok imam? Semua ulama kata boleh kecuali Hanafi. Kita kan ada orang solat sunat ba'diyah maghrib, kita pun follow orang solat sunat ba'diyah maghrib, tapi kita solat maghrib. Dia niat solat sunat, kita niat solat fardu. Dia solat 2 rakaat, kita solat 3 rakaat. Boleh tak boleh kita ikut? Boleh. Hatta kalau kita tengok perbahasan alim ulama, kalau kita solat 3 rakaat, dia solat 4 rakaat pun boleh ikut. Tapi bukan sengajalah, terikut. Ingatkan semayang maghrib, rupanya semayang isyak 4 rakaat. Dalam DRNR, kita ingatkan dia musafir, rupanya dia pun duduk tempatan. Dia solat isyak 4 rakaat, kita ikut dia solat maghrib 3 rakaat. Jadi bila dia, kita dah tersedar dia bangun 4 rakaat, kita berhentilah pada rakaat ketiga, bercerai dengan tok imam. Mana ada kaedah macam mana pun, tuan-tuan. Jadi imam solatul witir, kita niat solat tarawih. Dibolehkan. Begitu juga dengan orang yang dia tak nak witir awal malam, dia nak witir hujung malam. Tambah-tambah 10 malam yang akhir ni ada kaki ibadah.
Ada orang jenis kuat ibadah, dia nak solat panjang. Alhamdulillah, kita kalau saya dapat 8-20 dengan tuan tu, alhamdulillah dah. Nak tambah lagi tu, subhanallah lah. Orang hebat-hebat je boleh buat. Tapi katakanlah dia ni memang nak ibadat banyak lagi. 4 pagi dia nak bangun Qiyamul Lail. Tuan-tuan pun buat program Qiyamul Lail. Masjid pun sediakan sahur. Dia tak nak witir pada awal malam. Jadi macam mana buat? Buat kaedah tadi. Dah habis solat tarawih 20 rakaat, imam bangun solat witir, kita niat solat tarawih. Imam solat witir 1 rakaat, kita niat solat tarawih 2 rakaat. Itu kalau imam solat witir. Cara kedua, Tuan Nazir pun bincang dengan imam, malam ni tak payahlah buat solat witir. Kita berhenti tarawih 20 rakaat, karang-karang kita kan nak buat qiyamul lail, kita witir hujung malam. Boleh juga. Tetapi bagi sesiapa yang bimbang malam karang tak dapat nak solat, maka witirlah pada awal malam. Nabi SAW memberikan nasihat kepada Abu Hurairah dan juga Abu Darda. 3 nasihat. Kata Abu Hurairah, "Awsani khalili bisanas." Kekasih saya SAW memberikan nasihat kepada saya dengan 3 perkara, iaitu antaranya, "Wa an utira qabla an anam," supaya saya solat witir sebelum saya tidur. Kerana Abu Hurairah ni bukan kaki qiyamul lail, dia bukan jenis nak bangun awal pagi nak solat tahajud. Dia jenis tidur lambat, kata ulama, sebab dia sibuk belajar. Dia nak ingat balik, recall balik hadis-hadis Nabi. Jadi ini penuntut ilmu yang tegar. Masya Allah, kata ulama, bagi penuntut ilmu, kalau dia banyak menuntut ilmu pada waktu malam, kurang solat malam, itu adalah amalan yang mulia bagi dia. Mana dia tengok orang, kalau penuntut ilmu, menuntut ilmu lebih mulia berbanding solat sunat. Bagi kita orang kebanyakan, solat sunat lebih mulia berbanding menuntut ilmu. Dia tengok keadaan orang, tuan-tuan. Jadi Nabi pesan kepada Abu Hurairah dan Abu Darda radhiyallahu anhuma, "Wa an utira qabla an anam," solat witir sebelum tidur. Dan akhirnya, tak buka soal jawablah tadi ya. Tak buka soal jawab ni, saya nak berhenti. Akhirnya, apa sunnah Nabi dalam solatul witir? Yang ni saya minta maaf tuan-tuan, saya tak tahu masjid tuan-tuan macam mana ya. Ustaz minta maaf ya. Jangan ustaz marah saya pula. Saya tak tahu masjid tuan-tuan macam mana. Tapi sunnah Nabi selepas solatul witir begini. Kalau sunnah orang Melayu dalam solatul witir, kita akan baca satu zikir yang cukup misteri. Zikir tu hanya wujud dalam bulan Ramadan. Nabi sebelum Ramadan dihilang. Hilang. Bulan Ramadan 1441 dia muncul balik. Iaitu Ya Latifu Ya Kafi, Ya Hafizu Ya Syafi. Betul tak? Masjid tuan-tuan saya tak tahulah, tapi banyak tempat saya pergi, habis je Ya Latif. Okey, dah mula dah Ya Latif Ya Kafi. Cukup misteri, dia hanya wujud dalam bulan Ramadan. Maksudnya satu Syawal hilang, tak ada dah zikir itu. Bulan Ramadan akan datang, dia muncul balik. Ibu ayah dirahmati Allah, sunnah Nabi berdasarkan hadis yang sahih, selepas salatul witir Nabi akan membaca zikir ini, Subhanal Malikil Kudus, Subhanal Malikil Kudus, Subhanal Malikil Kudus, sebanyak 3 kali dengan suara yang dikuatkan, sehingga alim ulama termasuk Al-Imam Nawawi rahimahullah menyatakan sunat bagi imam selepas salatul witir dan juga bagi orang yang salat seorang diri habis salatul witir membaca Subhanal Malikil Kudus dengan suara yang kuat, bukan suara yang menjerit, suara yang ditinggikan sedikit, sebanyak 3 kali. InsyaAllah malam ni kita boleh buat ya, InsyaAllah. Jadi tuan-tuan, saya tutup dengan begitulah. Ada satu benda yang saya nak kongsi sebagai akhir. Pernah satu masjid tu, satu kali tu dia kuliah tafsir di masjid tu. Tapi hujung-hujung tu ada di masa kuliah tafsir tu adalah saya sentuh sedikit tentang solat witir. Tapi bukan sentuh dalam macam ni. Ini pun banyak lagi perbincangan belum kita selesai. Jadi saya sentuh sikit je solat witir. Saya kempen tolonglah solat witir tuan-tuan sekalian. Ini sebelum Ramadan. Habis kuliah subuh,
Saya pun salam-salam dengan tuan-tuan yang hadirin yang ada. Ada seorang pak cik tu dah salam dengan saya, dia kata, "Nasib baik ustaz cerita hari ni. Selama ni saya ingatkan solat witir hanya ada dalam bulan puasa. Tak ada dalam bulan yang lain." Saya pun tergamak. Nah, maknanya tuan-tuan sekalian, masyarakat kita tak tahu bahawa solat witir ni ada pada setiap malam. Bukannya hanya ada dalam bulan Ramadan. Jadi kita kempen bagi siapa yang malas tahajud macam saya ni, solat witir selepas solat isyak. Habis solat isyak, solat ba'dah isyak dahulu. Malas bangun tahajud malam karam, okey, lepas solat ba'dah isyak, solat tahajud dulu 2 rakaat. Adalah perbahasan ulama, boleh tak solat tahajud terus? Pilihan peribadi saya boleh. Habis solat tahajud 2 rakaat, teruskan solatul witir 1 rakaat. Kemudian baliklah nak buat apa? Tidur. Kuang-kuang dah solat witir pada awal malam. Jadi Tuan Haji tadi terkejut, rupanya boleh solat witir selain daripada bulan Ramadan. Jadi tuan-tuan, itu makna silap faham yang besar. Jadi insya-Allah malam ni kita solat witir habis, kita sama-sama membaca Subhanal Malikil Quddus, Maha Suci Allah, Raja yang Mulia, atau Raja yang Kudus ini, yang suci tuan-tuan sekalian. Jadi kita berhenti di sini, semoga Allah memberikan kebaikan pada kita semua, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.